Ada flash. Ambil gambar, ambil gambar. Buat masa YouTube. Eh, jangan nak muka aku. Bukalah nak satu channel YouTube. Tiup kan aja. Hadiah pertama apa? Oh, rahsia. Tak tahu nak cakap apa. Yang bosan pun tak sampai lagi. Oh. Hadiah pertama, pergi ke London 3 hari 10 malam. Raya di London. Kau tengok poster je tu. Tak habis. Pun kalau boleh nak balik Malaysia raya. Tak habis raya dekat London. Nangis. Nangis mak mentua. Amapa tadi kan. Dah kita nak duduk. Bye bye. Okey, terima kasih datang. Yeah.